Okey, Assalamualaikum. Sini saya just nak share kepada kawan-kawan saya yang tanya ni sebenarnya. Macam mana nak buat landing page guna WooCommerce ni? Okey. First, log in dekat kita punya dashboard lah. Contohnya domain kita /wp.admin ni, log in. Kemudian belah kiri ni, dekat dashboard ni ada pages kan. Tekan pages ni. Okey, bagi pergi dekat pages ni, tekan sini, add new ataupun add new yang sini. Sama je. Okey, bila tekan add new ni dia jadi macam ni. Okey. Contohnya kita nak buat page whitening serum. Okey. Type nama page dulu. Okey, lepas tu tekan edit with Elementor. Okey, lepas kita tekan edit with Elementor, tunggu sekejap. Jadi macam ni. Okey, kalau nak senang, saya tak suka tengok yang ada yang di atas ni. Tekan sini. Navigator bukan, setting. Okey, tekan setting yang belah kiri bawah ni. Kiri sekali, bawah sekali, tekan setting. Lepas tu page layout ni ambil Elementor Canvas. Kosong macam ni kan. Okey, ni ialah desktop view kita. Okey. Kita tekan yang 9 titik sebelah perkataan Elementor yang atas kiri ni. Dia keluar. Apa yang kita boleh letak kat dalam landing page kita. Okey, yang bawah ni yang bayar. Saya cerita pasal yang basic dulu. Okey. Let's say kata saya nak letak heading. Just tarik je, senang. Okey. Lepas tu klik sini. Baik. Masalah katakan tulis sini masalah. Headline lah, headline. Headline masalah. Catchy. Tentu dah salah aja. Okey. Alignment tekan center. Jadi center. Okey. Saya kata kalau kita nak tukar color belakang ni, tekan yang pergi dekat sini, yang ada 6 titik ni kan, tekan. Ok, lepas tu datang dekat style. Ok, dia boleh pergi dekat background overlay ni. Background, sekejap background. Si, ok, color. Tukar color. Saya kata kita nak buat merah. Ha, tengok dia jadi merah. Okey. Sekali tulisan ni tak nak tukar color tulisan. Tekan sini. Sama juga bila kita tekan dekat luar kotak ni, dia yang background. Tekan dalam ni yang tulisan. Tekan style text color. Okey, ubah. Tekan kita nak ubah kepada kuning. Okay, kemudian tekan balik 9 titik ni. So lah benda yang kita nak masuk. Contoh image. Okay. Ha. Pergi dekat choose image. Tekan choose image. Okay, sini boleh insert from your air boleh. Nak upload file boleh. Select. Okay, contohnya saya dah upload. Saya nak letak ni. Contoh lah contoh. Okay. Kecil tak besar. Nak tukar image size. Kan sama kan, ni yang kadang-kadang kawan kita hadapi masalah. So macam mana cara dia ni, nak tukar ke kanan, nak bagi besar ni. Okey, datang kat tengah ni, content style, tekan style. Ha ni dia ada width. Okey, kita main ni, kita buat 100% terus. Okey. Okey, bawah nak tambah lagi sini, tekan lagi sini, tambah pula sini. Okey, ha, tulis lagi tambah masalah sini. Tambah masalah lagi. Ha. Ha. Ataupun kalau nak cepat, kita tekan nak
malas nak pilih color kan. Kita pun tekan pangkas yang ni. Kita copy je. Kita tekan yang 3 titik ni. Kita tekan right click. Yang 6 titik bukan 3 titik. Kita copy. Masuk dekat kotak bawah ni. Right click balik. Kita paste. Okay. Ha. Kita pun ubah. Macam ni. Nak buat tak buat. Okay. Tambah. Salah. Okay. Senang je kan? Nak tambah lagi. Tambah. Yes. Keep repeat benda yang sama. Contoh. Ha, ni kalau nak letak gambar lagi. Boleh. Upload sama ada ingat sama ada kita upload. Ataupun kalau dah ada, kita pilih je. Okay. Tengok, dah besar. Atau kalau nak tambah video, kalau nak buat video. Ha, senang. Letak je. Ha, dia jadi video. Nanti upload kat YouTube dulu. Lepas tu kita letak dah link. Link dia dekat sini. Dia akan tukarlah video kita. Okay. Ha. Bila dah siap semua, katakan kita dah goreng landing page kita. Masalah, tambah masalah. Lepas tu kita katakan sekejap katakan kita dah buat masalah atau masalah. Lepas tu kita buat ni just contoh solution. Okay, lepas tu kita dah buat produk info. Oh, lepas tu kita dah goreng lagi, katakan. Jadi kita letak testimoni pula. Tu kita tambah lagi testimoni, kita buat CTA lah, katakan offer. Lepas tu kita nak buat CTA, katakan. Cara nak buat CTA, sini dia ada button. Kalau nak letak button boleh juga. Ha, cuma yang ni kita kena letak link sini kan. Kita letaklah link button kita kat sini. Tapi saya tak suka guna yang ni. Okay, contohnya saya nak letak dua package kat bawah ni. Macam mana nak buat? Okay. First saya ambil inner section. Okay, jap. Kita tak ambil inner section. Saya nak letak dua package sini. Saya tekan tambah ni. Saya tekan dua kotak ni. Okay, dia jadi dua kotak macam ni kan. Okay. Sini pula. Saya suka yang kita orang buat sini ialah kita ambil image. Kita letak. Okay. Image. Okay. Untuk yang ni. Jadi senang. Kita choose image. Kita dah buat siap-siap dah gambar dia. Ha. Okay. Cepat. Okay. Bila dah siap ni, kita tekan publish. Okay. Lepas tu kita cuba tengok. Macam mana nak tengok? Ha ni, ada mata sebelah update ni. Okay. Tengok. Okay, siap landing page kita. Tapi ingat, tak siap sepenuhnya lagi ni. Kenapa? Dekat gambar ni, bila orang tekan klik ni, dia tak pergi mana-mana lagi. Jadi macam mana nak buat dia pergi ke checkout page kita? Masuk dekat sini balik. Klik dekat gambar ni ataupun package ni ataupun package ni. Perasan tak? Belah sini ni dia ada link. Tekan link none. Kita ambil custom URL. Okay. Kita letak link. Okay. Link mana nak letak? Okay. First kita copy balik nama domain kita. Copy. Paste. Lepas tu type check nama domain kita slash checkout slash, kemudian saya pun tak ingat juga kena copy yang ni ni domain.com/soal@tolak2@cut sama dengan, ambil sampai sini dulu. Okey, ke sini copy
kat belakang sekali, paste. Okey. Belakang ni kita kena letak produk ID. Mana nak ambil produk ID? Cara nak ambil produk ID ialah kita pergi balik dekat kita punya ni, domain yang WP admin ni. Kemudian belah kiri ni kita cari produk. Kita tekan produk ni, all produk dia akan keluar. Okey. Kita nak check out ke produk mana? Katakan saya kita nak buat check out ke yang produk ni kan. Ha, tengok dia ada ID. Ambil je ID ni. Copy. Letak balik sini. Ujung sekali. Lepas tu update. So, it should be. Ha, tengok. Dia refresh. Kita datang bawah. Tekan beli sekarang. Dia dah masuk ke produk checkout page. Okay. Pakai dulu. Okay. Siap. Landing page kita. Tapi ingat. Yang ni kita fokus dekat. Sekejap Ini style. Okay. Tengok. Boleh besarkan. Bagi rapat. Okay. Yang ni kita fokus dekat desktop view. Lepas dah siap, baru kita pergi fokus dekat mobile view. Kat macam mana nak tengok mobile view. Okay. Kat bawah ni, sebelah kiri, sebelah update ni, dia ada responsive mode. Tekan responsive mode. Dia keluar menu atas ni. Okay. Boleh kita tengok. Ni desktop view. Ni tablet view. Ni mobile view. Tablet view pun kita tengok dah sekali imbas. Okay, tak okay. Ha. Lepas tu kita tengok mobile view. Okey, tak okey. Tengok. Kalau tablet view, package ni duduk sebelah-sebelah kan? Kalau mobile view, package ni duduk atas bawah. Okey. Macam mana nak bagi dia duduk sebelah-sebelah? Okay. Tekan dekat gambar ni. Lepas tu dia ada naik edit column. Ha. Ujung sekali belah kiri ni dia ada naik edit column. Tekan edit column. Okay. Dia nampak column width. Column width 100 ni. 100 ni sebenarnya bermaksud untuk ni. Start dari sini sampai sini. Ujung ni. Jadi kalau kita nak bahagi dua column width ni untuk ni, kita buat 50-50. Yang ni kita buat 50. Kecil. Bawah ni kita buat 50. Column width. Kita ingat tekan edit column. Buat 50. Okey, dia letak sebelah-sebelah. Baru ngam. Katakan satu lagi kita nak letak gambar ni. Contohlah. Ni gambar sementara je. Nanti nanti dia siap gambar. Just point dia saya nak letak ni kan. Okey eh. Ingat dah siap. Update. Tekan update. Lepas tu preview. Tengok balik. Double check. Okay. Harap membantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.